Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, kelas saya yang lepas saya tinggalkan awak dengan latihan 1.2 G pukul 18 dan juga latihan 1.2 H. Okay, jadual tu. Okay, jadi dah siap ke belum ni tu? Siap ke belum? Ada yang buat ke tak? Okey, jadi macam inilah malam ni kita tengok latihan 1.2G. Okey, kita try jawab. Tengok macam mana latihan tu boleh buat ke tidak. Okey. Kita buka sekejap 1.2G dalam buku teks ya. Dalam buku teks ada soalan dia juga. Mana dia buku teks dia? Buku teks singkatan 3 view all note. Okey. Uji minda 1.2G. Uji minda 1.2G. 1.2G. Okey. Kita try buat nombor 1 tu. A. Punca soalan dia nak apa? Tukarkan setiap sebutan berikut ke dalam bentuk A kuasa 1 per N. Okey. Nombor 1 soalan dia suruh tukarkan dalam bentuk A A 1 per N. Okey, semua yang diberi tu. Okey, yang A punca kuasa 3 1 2 5. Okey. Okey, jadi ini kita tukarkan bentuk A 1 per N. N tu ialah yang punca dia lah ya. Yang di sini sini N, yang ni pun sepatutnya N. Jadi dia akan jadi A ialah 125. 125 1 per punca kuasa kuasa 1 per 3. Okey. Yang B pula awak cek balik apa yang dah awak buat tu. Punca kuasa 7. Dia tak suruh cari nilai dia suruh tukar saja bentuk A kuasa 1 per N. Jadi tukar ajalah. Peringkat ni awak tak payah cari lagi. 2187 punca kuasa 7. Okey, jadi kita tulis A dia ialah 2187 punca kuasa 7 kita tukar 1 per 7. Okey, jadi dua bentuk tu dia boleh tukar lah. Kalau punca kuasa 7 dia akan jadi kuasa 1 per 7. Okey, C punca kuasa 5 negatif. Okey. 1024. Jadi A dia akan jadi negatif. Okey. 1024. Seloknya awak buat kurungan Kuasa 1 per N. N dia ialah 5. Okey. D okay. Punca kuasa 10 N. Jadi N kuasa 1 per 10. Okey, siap nombor 1. Kemudian nombor 2, tukarkan setiap berikut setiap sebutan berikut ada bentuk N. Dia nak bentuk ni pula. Bentuk punca kuasa N A. Dia terbalik kepada yang atas lah. A diberi 4 kuasa setengah. Kuasa setengah ialah punca kuasa bagi 4. Punca kuasa 2 lah. Awak letak 2, tak letak 2 dia sama ya. Punca kuasa 2. Kalau nombor lain kena letak. Ataupun kita boleh tulis punca kuasa 4. Okay.
B. Okey, B sini 32 dibagi 32 kuasa 1 per 5. Jadi yang N nya ialah ini N 2 jadi 2. Okey. Jadi kalau punca kuasa 1 per 5, 5 tu akan jadi N, dia akan jadi punca 5. 32. Okey. C. C negatif 729 kuasa 1 per 3. Okey. Jadi punca kuasa N. N ialah 3, punca kuasa 3. Negatif 729. Okey, dan D. N kuasa 1 per 15. 1 per 15. Jadi, N dia bagi roh M. Jadi, sini punca kuasa 15 bagi N. Okey. Tengok nombor 3. Hitung nilai setiap sebutan berikut. Dia suruh hitung nilai. Jadi, bila soalan hitung nilai, yang ni barulah awak cari dalam kalkulator. Guna kalkulator. Okey. Guna kalkulator. Okey. Dia suruh yang A punca kuasa 343. Macam mana nak guna kalkulator? Kalkulator saintifik lagi elok lah. Ya. Kalau kalkulator saintifik, buka super high scientific. Ha ni eh. Kalkulator scientific, awak boleh install app dia dalam dalam smartphone awak tu. Okey, punca kuasa 3. Punca kuasa 3. Ha ni ada sini. Punca kuasa 3 ada situ. Awak kena tekan shift dulu. Nah. Okey. Kita tengok punca kuasa 3. 343 343 punca kuasa 3. Okey, kalkulator yang berlainan dia fungsi lain eh. Yang kalau kalkulator biasa 570S tu awak tekan nombor dulu baru punca kuasa shift punca kuasa 3 eh. Akan dapat 7. Nah, B saya tak pasti dalam yang ni ada ke tidak. Mana app sini ada tak? Please. Kalkulator saintifik. Di sini tak ada kalkulator saintifik. Kalkulator biasa ada. Dan ni, ini punca kuasa 2 ni. Okey, tak perlu yang tu. Okey, B punca kuasa 5. Punca kuasa 5 negatif 7776. Okey, yang ni guna kalkulator semua. Jadi awak cuba dapat sendirilah tekan kalkulator. Saya tak mau bazir masuk sini. Okey, kita terus yang BCD awak buat sendiri. Okey, BCD awak buat sendiri. Kita tengok uji minda 1.2H. Okey, dia bagi table tu. Ya. Ha, dia bagi table. Jadi A kuasa M 1 per N. Dia boleh tulis macam mana. Table dia ke atas ni. Kita lengkapkan table ni. Okey. Dia dah bagi contoh. Ya, yang ni bentuk macam ni, bentuk macam ni, bentuk macam ni. Okey. Jadi awak kena gunakan nombor tadi lah. 729.
kuasa 56. Jadi kita kurungkan dia 729, okay, kuasa 5 kat luar 1/1/6, satu bentuk. Bentuk lain lagi kita terbalikkan, 6 duduk dalam pun, 1/6 duduk dalam pun boleh juga. Okey, 729 kuasa 1/6, kuasa M, M tu 5 duduk luar. Okey, ataupun bentuk punca kuasa. Punca kuasa, kalau sini punca kuasa ialah 1/1. Jadi sini punca kuasa 6. Okey. 729 A kita dan M kita ialah 5. Okey. Dan seterusnya punca kuasa punca kuasa 6. Okey. Bagi 729 kita boleh juga letak M tu kat luar, tapi kena buat kurungan. Okey, M tu tadi ialah kita ada nilai M kita ialah 5. Okey, 121 kuasa 3/2 juga boleh ditulis sebagai 121, kita kurungkan dia, buat dia ialah kuasa 3 kat luar kuasa setengah. Okey, 3 darab setengah jadi 3/2. Okey, kalau bentuk satu lagi, jadi yang ni dia tunjukkan pada awak macam mana dia boleh tukar-tukar bentuk cara penulisan, tapi dia tujuan dia sama ya. Okey. 121 dia letak 1/2 kat dalam dan 3 kat luar. Boleh saling ubah. Ya. Yeah. Okey, kalau bentuk kuasa, punca kuasa pula, punca kuasa sini yang kuasa setengah lah, dia akan jadi punca kuasa 2. Okey, punca kuasa 2 bagi 121. 121 ni boleh kuasa 3 kat dalam. Okey. Ataupun punca kuasa 2, 121 kuasa di luar pun sama juga. Okey, cara penulisan yang sama. Dan yang lain buatlah, teruskan. Kecuali yang bagi pecahan tu, saya tunjukkan pecahan ni. Okey. 16/81. Kalau boleh kecilkan, kecilkan dulu. Neh. 16/81 16/81. Okey, yang terkecil sekali ya tu. Okey. Di sini kita boleh tulis 16/81 dia ialah kuasa 3. Semua ni ialah kuasa 3. Okey. Dan yang ni kuasa lagi di kurungan yang di luar, 1/4 1/4. Okey. Ataupun terbalik, 16/81 kuasa 1/4. Okey, kuasa 3 tu duduk luar. Okey. Kemudian yang pecahan ni istimewa sikit ya. Okey. Punca yang ni ialah punca, punca setengah. Punca setengah bagi punca setengah pula, punca kuasa 2 bagi 16/81. Okey.
kuasa 31 per silap sini eh. Kuasa 3.4 sini sepatutnya kuasa setengah 1.4 lah. 1/4 kurungkan dia. Okey, sini pun jadi 1/4. Okey. Ha. Punca kuasa 1/4, kuasakan semua. Sorry, terbalik dengan yang bawah. Yang ni kita kuasakan yang dalam ni dengan yang dalam ni dengan kuasa 3. Okey. Ataupun kita terbalikkan, kita kuasakan 3 tu duduk luar pun boleh. Punca kuasa 4. Punca kuasa 4 16/81, kuasa 3 ni duduk luar pun boleh juga. Ok. SK tu awak boleh buat. Ok, itu 1.2 fish.